Ntar dia buka dah. إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. على الصلاة. Thank you.
Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa natubu ilayhi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadullah, ittaqullah, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan 'an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menetapati setiap perintahnya, dan dalam masa yang sama kita menjauhi setiap larangannya. Semoga kita beroleh kehidupan ini, dan semoga kita beroleh kehidupan ini berjaya di dunia dan di akhirat. Mimbar pada hari ini akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Kesedaran Jenayah Komunitas, Kesejahteraan Komuniti. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, kepergantungan kita kepada teknologi internet semakin meningkat semenjak pandemi COVID-19 ini. Perkara ini dapat dilihat melalui peningkatan rakyat Malaysia yang menggunakan perkhidmatan e-dagang, memilih dasar bekerja daripada rumah, pembelajaran atas talian di samping perkhidmatan atas talian dalam sektor ekonomi dan kerajaan. Kerancakan ini telah banyak membawa kemudahan dalam komunikasi yang lebih efisien. Namun di sebalik ini, ia turut mendedahkan masyarakat kepada pelbagai ancaman dan serangan cyber yang semakin membimbangkan. Merujuk kepada statistik yang dikeluarkan oleh pihak Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, sebanyak hampir 49,000 kertas siasatan telah dibuka yang melibatkan penipuan cyber, yang dicatatkan berlaku di Malaysia pada Januari 2019 hingga September 2021. Ia sekaligus mencatatkan kerugian hampir ringgit Malaysia 1.5 bilion. Daripada jumlah ini, sebanyak 17,000 kes yang melibatkan penipuan pembelian di atas talian, 15,000 kes pinjaman tidak wujud, 7,000 kes pelaburan tidak wujud, 6,000 kes Macau scam, dan 4,000 kes love scam atau facial scam. Jenayah ini berlaku di pelbagai aplikasi seperti Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp, Telegram serta aplikasi permainan dalam talian. Hakikatnya, tren jenayah komersial khususnya dalam talian menunjukkan peningkatan kes sejak kebelakangan ini. Kes penipuan ini terjadi dalam kalangan masyarakat tanpa mengira pangkat umur, status dan kedudukan, termasuklah golongan profesional juga terus menjadi mangsa
Justru perkara ini perlu dipandang serius oleh semua pihak kerana ia telah memberi infak yang negatif kepada orang ramai, terutama mangsa dan keluarga yang terlibat. Jenayah penipuan cyber ini adalah jelas salah satu penipuan mengambil harta orang lain secara haram. Mangsa yang terpedaya telah mengalami kerugian sehingga mencecah ratusan ribuan ringgit, dan kesannya terdapat mangsa yang telah mengalami kesan sampingan seperti masalah mental dan sosial. Sedang jemaah yang dirahmati Allah, kerajaan sentiasa memandang serius isu yang melibatkan jenayah komersial ini kerana ia boleh menggugat ketenteraman awam. Pihak berkuasa sentiasa memantau setiap aktiviti di media sosial sebagai langkah proaktif dalam memendung isu yang melibatkan penyalahgunaan media sosial. Walau bagaimanapun, tanggungjawab ini bukan sahaja terletak di bahu pihak berkuasa semata-mata, tetapi juga pengguna media sosial yang mesti turut sama memainkan peranan. Polis Diraja Malaysia PDRM melalui Jabatan Siasatan Jenayah Komersial telah menganjurkan kempen pencegahan jenayah komersial, iaitu jenayah dalam talian 2021, dalam usaha untuk menangani serta mendidik masyarakat mengenai tanggungjawab bersama dalam memerangi jenayah cyber ini. Orang ramai digesa untuk sentiasa berwaspada dan berhati-hati sewaktu berurusan dalam talian, seperti menerima pautan laman sesawang melalui email daripada pihak yang mencurigakan. Jangan dedahkan maklumat peribadi, akaun bank atau kad kredit kepada pihak yang tidak dikenali ketika menggunakan perkhidmatan internet tanpa wayar di mana-mana permis. Elakkan mengakses perbankan internet atau melakukan transaksi pemindahan wang dalam talian. Di samping itu, berhati-hatilah dengan sebarang tawaran lumayan berupa wang ringgit yang memerlukan kita membayar wang pendahuluan. Kita juga perlu berwaspada dengan sebarang barangan yang menarik dan murah ketika melakukan pembelian atas talian. Mimbar ingin mengingatkan, sekiranya kita mengesaki sesuatu penipuan yang dilakukan, semakkan dengan pihak berkuasa melalui saluran rasmi seperti Jabatan Siasatan Jenayah Komersial PDRM, Bank Negara Malaysia, Suruhanjaya Security dan lain-lain. Ambil langkah yang tepat dengan melaporkan sebarang aktiviti di luar, di dunia cyber, yang mencurigakan kepada pihak berkuasa. Jangan hanya kita mendiamkan diri sehingga menyebabkan lebih ramai dalam kalangan kita yang menjadi mangsa kes penipuan ini. Semoga dengan cara ini dapat mengelakkan kita dan masyarakat kita daripada menjadi mangsa kepada jenayah komersial ini. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, mengakhiri khutbah, hayati beberapa kesimpulan sebagai renungan kita bersama. Pertama, Islam melarang umatnya melakukan apa saja bentuk penipuan, penindasan dan pengkhianatan. Jenayah penipuan cyber adalah jelas salah satu perbuatan mengambil harta orang lain secara haram dan menyalahi syariat. Kedua, sebagai masyarakat yang bijak, ikuti nasihat dan saran pihak berkuasa supaya kita dapat berwaspada dan berhati-hati ketika menggunakan sebarang aplikasi media sosial, email, perkhidmatan atas talian dan perkhidmatan internet tanpa wayar di mana-mana permis. Ketiga, laksanakan tanggungjawab kita sebagai masyarakat yang bijak dengan memainkan peranan kita membantu pihak berkuasa dalam membenteras kegiatan jenayah komersial atau penipuan cyber. Marilah kita sama-sama renungkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatir ayat yang kelima. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Ya ayuhan nasu inna wa'dallahi haqqa fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Yang bermaksud, wahai manusia, sesungguhnya janji Allah yakni membalas amalan kamu adalah benar. Maka janganlah sesali kamu diperdayakan oleh kemauan hidup di dunia, dan janganlah syaitan yang menjadi sebesar-besar penipu berpeluang menyebabkan kamu terpedaya dengan kemurahan Allah lalu kamu lalai dan menderhaka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima bihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin azim amarakum bis salati wat taslim ala nabiyil karim. Wa qala Allah ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warḍa Allahu 'anil khulafa'i ar-rasyidin wa 'an baqiyati ash-shahabati ajma'in wa 'anit tabi'ina wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Warḍa Allahu 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ajid bidawami at-tawfiqi wal hidayah wassihati wassalama malikana ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang dipertuan agung As-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ibni almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah wa kazalika ke bawah duli yang maha mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tuanku Hajjah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah binti almarhum awam tawakkil ala Allah As-Sultan Iskandar Al-Hajj. Allahumma jal baladana Malaysia aminan mutma'inna sakha ar-rakha'a daru adlin wa iman wa amnin wa aman wa sa'ira biladil muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din wa nusur man nasarad-din wa hzul man khadalal muslimin wa a'li kalimataka ila yaumiddin. Allahumma inna na'uzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min syai'il asqam. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba-hambamu yang taat melaksanakan kewajiban solat, membayar zakat kepada pusat pungutan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWIP PPZ dan menginfakkan harta melalui ibadah wakaf. Berkatilah ya Allah
dan rahmatilah ya Allah segala usaha kami dalam memenuhi kewajiban zakat dan wakaf pada jalan-Mu. Kau jadikanlah harta zakat dan wakaf ini sebagai saham kami di akhirat kelak. Ya Allah, permudahkanlah mawib dalam mengagihkan zakat kepada para asnaf dan menguruskan harta wakaf dengan sebaik-baiknya demi menafaat umat Islam di wilayah persekutuan. Ya Allah, Kau kurniakanlah juga kepada kami kesejahteraan, keamanan, keselamatan dan perlindungan daripada musibah, bala bencana dan wabak penyakit yang berbahaya, khususnya COVID-19. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'il qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghyi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum wadhkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa ladhkurullaha akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sawu sufufakum, betulkan saf. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف
خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات. السلام السلام عليكم ورحمة الله.
Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullahaladzim Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka ya'ud as-salam. حينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء سع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.